Hi guys, welcome back to my channel. Sorry dah lama tak buat video because I'm busy with work, but today I'm back. Hey my love. Hi. So today I'm gonna review ada satu produk lokal, SLAE Cosmetics. Hari ni kita nak buat look 10 minit je dah siap untuk pergi kerja. Kalau korang nak tahu barang apa dalam box ni, sebelum tu jangan lupa hit the like button, share and don't forget to subscribe to my channel. So let's get ready with me dengan SLAE Cosmetics. Within 10 minutes korang boleh cap-cup siap pergi kerja dengan rasa confident. Okay, kita mulakan dengan cover semua dark circle yang kita ada and also spots dengan Summerkiss Liquid Lip Matte ni dalam colour Strawberry Colada. Untuk korang yang ada dark circle teruk macam I ni, they suka cover lah dengan colour corrector sikit. A few dots. Lepas tu saya nak gunakan Bare and Boujee this cushion foundation in natural beige. Ada SPF 50 PA+++. So kita nak letak dia sebagai concealer. So nampak tak? Sebelah sini dia dah cover my dark circle. So I'm going to continue with my left side. Korang nak continue pakai the whole face pun boleh guna cushion foundation ni, but I want to test out the liquid foundation. Okay, so this is the Bare and Boujee Matte Liquid Foundation dalam shade 01 Light Beige. The SPF 20 PA++ and oil free, up to 24-hour moisture lock. And sesuai untuk normal to oily skin. Kita goncang-goncang. Use a brush. Sebab dengan brush kuranglah produk ambil. Kalau kita guna sponge, sponge akan mengambil banyak produk tu masuk meresap dalam sponge. Tapi kalau brush, kita boleh seret dulu the liquid foundation and then use sponge untuk smoothkan dia. The colour is a bit light, but it's okay, nanti kita akan contour. Oh my god, I rasa I terletak banyak. But it's okay, it's alright. That. Kalau korang nak tahu, SLAE Cosmetics ni founder dulu seorang lawyer tau. Okay, let me finish this off camera first sebab nanti tak sekata. Selepas kita dah letak, kita dah sekatakan foundation kita, kita nak set makeup kita dengan Bare and Boujee two-way cake. This one code Natural Beige and dia ada SPF 30. Kita nak set our makeup and mula-mula kita set bawah mata kita dulu sebab dekat sini yang selalu akan crease. Korang rasa muka kita ni terlalu cerah, so kita akan tone it down dengan Sunny Glow palette ni. Dia ada blusher, contour and highlight. Ambil brush, don't worry, so kita akan tone this putih ni menggunakan contour. Ambil sikit je sebab I takut dia pigmented. Buat kat cheekbone kita, kat bawah sini. Dari sini sikit. Masuk hidung. Okay, settle. Dah nampak warm sikit muka kita. Then I'm gonna add blusher daripada palette ni. So kita ambil colour pink ni, tap off the excess and kita colour dekat upper cheeks kita ni. So muka sebelah dah nampak bermaya. Kita buat lagi sebelah. Dan kat sini. Kat hidung sikit. Kat dahi.
Okay, so lastly daripada palette ni kita ambil highlighter dia. And then kita letak dekat highest cheekbones supaya nampak bila matahari ke lampu ke hit dekat muka kita, kita akan nampak macam glowing. Look at that. Terpesona. Tu macam tu. Okay, lepas tu dekat hidung kita ambil dengan jari. Okay, now we're done with the face palette. So, kita nak move on dengan mata. Okay, so this is the Wild and Wonder eyeshadow palette. Ada 6 colour. Look pergi office ni kita nak look yang natural and practical lah untuk korang pergi office sebab nak cepat kan. Play around with the warm colours lah. So, I nak use this colour, peach. Colour all over our lids. Ni this shimmer right here. Okay, so mata dah ready. Then you ambil the same colour bawah under eye. So I'm gonna take back the colour orange tu. Selepas dah sudah pakai eyeshadow, kita nak pakai eyeliner pula. So this is the Feline SLAE Feline eyeliner colour black. Sebelum kita pakai, kita goncang-goncang dulu. Punya packaging sangat cantik macam zebra macam tu. Wow. Dan kita buat small wing. After dah settle liner, kita nak pakai mascara. Ni nama mascara dia Triple Thread Mascara 3-in-1 for volume, length and curl. So, hari ni I nak try kita tak nak curlkan pakai curler tu. Nak just try pakai mascara je jadi ke tak. The packaging pun sangat comel, cantik. Warna purple pula tu. Ni like. Oh, warna dia memang pekat ya. Black. Ni sebelah yang dah ada, ni tak ada. Okay, korang dah tak perlu nak pakai falsies. Mascara ni dah terus lentikkan korang punya lashes juga. Tak perlu curlkan. And nampak lah daripada jauh you boleh nampak satu-satu you punya bulu mata. Kita buat bawah. So korang boleh compare sendiri kan. Ni yang tak ada, ni ada. Okay, so I'm gonna finish off tubuh mascara sebelah mata kiri pula. Okay, settle bahagian mata. Kita nak teruskan ke bahagian eyebrow. So this one, eyebrow pencil. Dia bukan eyebrow pencil tau, dia microfiber pen something. This is my first time nak try. Colour dia dark brown macam tu. Cara nak pakai, dia ada 3 mata kat depan ni. Dia macam mimic hair strokes. Nampak tak? Macam kita draw hair strokes kat eyebrow kita. Lepas tu fill in kan sparse area. So we're done with the eyes. So kita nak move on to lips. Okay, so many colors to choose from, but today I'm feeling like wearing this color. Yang ini adalah Summerkiss Lip Matte warna Tropical Pink. Color dia sangat cantik untuk pergi everyday work look.
It glides smoothly. Okay, dah cantik. You're ready for work. Tapi I think I'm gonna mix dengan this colour. Kalau korang nak tengok kan, ini warna ini adalah diorang punya Bloom This Way colour Pink Tulip. Pun sesuai untuk pakai pergi kerja. And this one warna Pink Carnation. Dia macam mauve macam tu. Nampak tak? Okay, so I'm gonna try mix it up. Kita nak ambil warna ni lah. Ombre gradient. So pretty. Okay, so look, kita hari ni dah siap. Look, kita hari ni dah siap. Kita dah boleh siap-siap pergi kerja. What do you guys think? Nampak lebih glowing, lebih berkeyakinan. You guys, kalau korang nak tahu macam mana nak dapatkan all this product, korang boleh tengok dekat dalam description box dekat bawah. I will letak the link down below and korang boleh go and purchase. I sangat-sangat suka dengan the overall outcome of this product. And I want you guys to try it out also. Rasa macam tak pakai apa-apa dekat muka. The lipstick are very light. Dia punya foundation, bedak, eyeshadow, semua rasa tak sticky pun dekat muka. Tak rasa powdery sangat. Apa tunggu lagi? Pergi klik sekarang. So thank you for watching. I'll see you guys in my next video. Bye. Oh baby, kejap. Yo. Okay. Busy with work and also with my love.